3. Bueno, ¿tale qué? Bueno. Tiga. Okay, dah. Okay, dah. Okay, dah. Dua, tiga. Dia tunjuk. Ah, tiga. Ha, ambil tengok. Ha. Ambil siga ani, siga ani. Untuk okay. Berapa ikan?
tiga. Eh jangan aja tiga idol dia. Ni saya. Nanti ring light masuk dalam kamera. Kalau di saya. Sabar. Belum 10 saat. Di saya 10 saat, 20 saat. Sabar. Belum 15 saat, sabar. Sabar. Okey, kat stop. 1, 2, 3. Oh, nampak warna merah. Oh, pusing. Berapa saat dah? 22. Okay.